cepat. 1, 2, 3, 4. Yeay! Ha, boy, dah sedia nak bergambar? Dah ya, jom! Okey, jom! Mega boy! Cepatlah! Okey, sedia semua? Sedia! Ha, jom! Okey. Berapaan? Si Chico Dog Cheese! Chico Dog Cheese! Hai, belum lagi lah awak ni. Aduh, saya dah lapar dah ni. Eh, Mega Boy, cepatlah. Kau ni, asyik lambat je. Habis semua kau bawa? Ketupat! Ayah, nak ketupat! Sabar, Bobo Boy. Kita ambil gambar dulu. Nak ketupat! Nak ketupat! Kau bawa ketepuan dah, Bobo Boy nak. Saya tak bawa untuk Bobo Boy pun. Haa, okey. Sedia ya? Cepat. Nak ketepuan, 3. Tak boleh.